Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nur Samri dalam Berita Semasa 3 edisi Ahad. 16 rakyat Malaysia yang diselamatkan PDRM, Polis Kemboja, Interpol, Asianapol dan Kementerian Luar akan pulang ke tanah air dalam masa terdekat. Mereka sebelum ini terpedaya dengan penipuan iklan pekerjaan sebagai pegawai khidmat pelanggan di negara itu dengan tawaran gaji lumayan. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Abdul Jalil Hassan, mangsa terdiri daripada 15 lelaki dan seorang wanita berusia antara lingkungan 19 hingga 43 tahun. Mereka berjaya diselamatkan selasa lalu di wilayah Priah, Sihanouk. Beliau memaklumkan mangsa mengetahui tentang iklan berkenaan di Facebook. Pihak syarikat kemudian membiayai penerbangan mereka ke Kemboja sebelum dokumen perjalanan dirampas dan pergerakan dikawal sebaik tiba. Syarikat itu kemudian memaksa mereka bekerja sebagai ahli sindiket penipuan. Orang ramai dinasihat tidak mudah terpedaya tawaran pekerjaan lumayan di luar negara bagi mengelak menjadi mangsa eksploitasi.